Oke, hai, assalamualaikum. Ini kita on the way nak balik ke Kuantan. Bawa adik baby balik Kuantan. Jom. Okey, perjalanan kita hampir 5 jam setengah ke 6 jam. Jom kita tengok ragam adik baby macam mana. Nek, siapa ikut kita balik Kuantan, Nek? Pak Su ikut lah. Pak Su dengan Abang Bok lah. Bok, balik Kuantan lah. Nak jadi orang Kuantan? Nak jadi orang Kuantan lah. Pak Su ikut kita, Nek. Hai, Nek. Pak Su ikut kita balik lah. Jam pula, jam. Dek susu ah. Dek susu ah. Adik UU lagi. Adik, mau lagi? Boleh Pak Su cuci you. Ya, adik biar kau. Adik uu lah. Buat Kalish. Kalish buat apa? Adik. Adik buat apa, adik? Hai, buat apa? Adik, kita sampai Temeloh dah. Adik. Kalish. Berminyak, adik berminyak. Dia barang meyok-meyok. Hey, Mikael. Hey. Barang meyok-meyok. Sampai. Mikael, sudah sampai.